dia tokoh yang dibuang keluarga pada tika masih bayi. Diharap mati dalam tandus padang pasir, namun Tuhan lebih menyayanginya. Dia membesar dengan penuh rasa kasih sayang dan kemudian kembali mendapatkan tahtanya yang pernah hilang. Dia adil, pendamai, dan mempunyai tabiat kemanusiaan yang terpuji dalam setiap peperangan dan penaklukan. Dialah Koresh Al-Ahmini. Orang Yahudi menggelarnya Koresh, sedangkan para sejarawan Muslim menggelarnya Ki Khusru. Umum mengenalinya sebagai Cyrus the Great. Dalam sejarah, sekitar tahun 590 sebelum Masihi, muncul seorang lelaki berketurunan bangsa Parsi yang memiliki kepribadian yang sangat menonjol. Walaupun lahir di dalam istana, namun dia dibesarkan dalam suasana perkampungan tradisi Parsi. Dia dihukum bunuh sewaktu bayi kerana digambarkan bahwa suatu hari nanti bayi ini akan menguasai keseluruhan Parsi yang pastinya dicemburui oleh kaum keluarga yang lain. Dia sememangnya manusia yang terpilih, akhirnya membesar dalam keluarga petani dan dididik dengan nilai-nilai murni yang tidak mungkin akan diperolehi di istana. Bila tiba masanya, dia kembali mendapatkan tahta dan akhirnya membangunkan empayar paling besar yang pernah dicatat pada masa itu. Dialah yang kini bergelar Cyrus the Great. Dalam kajian etimologi, Cyrus dipilih dari kata Kuros, iaitu matahari, dan kemudiannya ditafsirkan membawa makna seperti matahari. Dalam Persia modern, Cyrus adalah dirujuk sebagai Kuros Ikabir dan lebih baru-baru ini sebagai Kuros Ibu Zok atau Cyrus the Great. Dalam kitab Injil, dia dikenali sebagai Kuresh. Dia juga mungkin tersebut dalam Al-Quran dengan nama Zulkarnain yang bermaksud menguasai tanah di timur dan di barat. نام کوروش همونطور که در کتب مقدس سامی در حقیقت حوزه ادیان شرقی برده شده در کنار قرآن ما تورات رو می‌بینیم که توی اون از کوروش صحبت شده. Another document that we can more or less trust on it is the Old Testament, because in the two chapters of the Old Testament, one of them is called Ashiyah Nabi and the other one I believe that is the Daniel. It is written the name of Cyrus the Great. Cyrus the Great adalah raja pertama yang mendapat gelaran agung atau Vasraka dalam bahasa Parsi lama atau Buzok dalam bahasa Parsi modern. Gelaran yang sama juga turut diberi kepada Darius Agung, seorang raja Parsi yang hidup selepas zaman Cyrus. The best document of Cyrus the Great is the Bistun inscription, which is written after Cyrus the Great by Darius the Great, because around the 550 or 540 years BC, Darius the Great, the second king of Achaemenian dynasty, he ordered to write down the history of Cyrus the Great in Bistun Mountains, which is located in the northwest of Iran in a province of Kermanshah. And that is exactly the most important document
of the history of ancient of Iran. Sebagai pemimpin Anshan, Cyrus the Great telah menakluk Medes pada 559 sebelum Masehi dan menyatukan kedua-dua empire Parsi ini. Empire-nya terbentang meliputi Asia Barat, Asia Tengah, hingga ke Sungai Indus dan menjadikannya empire terbesar di dunia pada masa itu. کوروش بدون شک یکی از بنیانگذاران وحدت در حقیقت شرق و غرب حساب میشه. کوروش معتقد بود که تحت امپراتوری که برای نخستین بار تشکیل میده در شرق باستان با احترام به ادیان، احترام به اعتقادات بومی مناطق مختلف سرزمین ها اساس یک امپراتوری رو میذاره که سر تا سرش صلح و آرامش حکم فرماشت. Cyrus the Great, he wanted to establish a great and wide empire. And to give the freedom to the people, you know that he attacked to the Babylonia, he attacked to Egypt. In Egypt, he had a good respect over there. In Babylonia again. Sepanjang 29 tahun pemerintahannya, Cyrus berjaya mengalahkan Empire Median, Lydian, dan Neo Babylonia. Malangnya, dia gagal sampai ke Mesir setelah mati dalam peperangan besar di masa gaduh berdekatan dengan Sir Daira pada Agustus 530 sebelum Masehi. Namun begitu, usahanya berjaya dilaksanakan oleh Kamisis II dalam sejarah pemerintahan yang singkat. Selama 29 tahun, Cyrus the Great muncul sebagai pemerintah yang melangkaui pemikiran rakyatnya. Beliau muncul dengan pelbagai keunikan dan jati diri yang tinggi. Dengan rasa penuh rendah diri, Cyrus menyusun strategi bukan sebagai penakluk, tetapi sebagai pemerintah yang akan diingati sepanjang zaman. Cyrus the Great telah membina empire yang sangat hebat pada masa itu. Usaha membina empire inilah yang dikatakan menjangkau dari barat ke timur. Jika inilah kekuatan dan kehebatan empire, mungkinkah Cyrus sebenarnya Zulkarnain, lelaki soleh yang disebut dalam Al-Quran? برای نخستین بار مولانا ابوالکلام آزاد وزیر فرهنگ هند و از یاران مهاتما گاندی طی تفسیری که روی قرآن می نوشت در حقیقت به طور خاص سوره کهف متوجه شد و همینطور سوره های دیگه از قرآن مثل بقره که به این موضوع اشاره کرده معتقد شد که شخصیت مجهولی که سالها مورد بحث محققین بود برای شناختش یعنی ذوالقرنین این همون کوروش امپراتوری هخامنشیه. Persoalan utama mencari Zulkarnain pastinya merujuk kepada agama pegangan tokoh ini. Cyrus the Great, penguasa Persia, menyembah satu Tuhan atau monotism. Beliau merupakan penganut yang taat kepada agama Zoroaster. Agama ini merujuk kepada Tuhan terang
atau Ahura Mazda. Simbol yang disembah adalah api. About the religion of Cyrus the Great, I will tell you that he believed in one God. And as far as the most important religion of ancient of Iran, it was the religion of Zoroastrian. Dalam kitab Yesaya, Cyrus the Great dirujuk sebagai raja yang dipilih Tuhan untuk membangunkan kembali bait suci orang Israel kedua yang dulu dibangunkan Sulaiman. Bait suci pertama sudah dihancurkan Raja Nabuchadnezzar dari Babilonia. And then when Cyrus entered in the Babylonia, exactly, he didn't start the war. He gave all the freedom to everybody, and he gave all freedom to the Jewish people. He sent them to the Jerusalem, and he asked them that to go over there and to make their synagogue again. Cyrus dinukilkan sebagai raja Persia yang adil dan bijaksana, serta taat kepada Tuhan, bahkan mengizinkan orang Israel kembali ke tanah airnya setelah mengalami menjadi hamba dalam Empire Babilonia di Irak. I mean that Cyrus the Great was about quite a very tolerant person. He was not so fanatic. He was a great man, and he believed to give the freedom to all the people in the world. Cyrus the Great, pengasas dinasti Achaemenia dan Empire Parsi yang paling gemilang. Beliau berjaya menguasai wilayah Medes dan Parsi sebelum menaluki Asia Minor, diikuti dengan Drangiana, Arachosia, Margiana, dan Bactria di bahagian timur. Beliau kemudiannya menyeberangi Oxus dan membina benteng kukuh di Jazartes, dan selepas itu menumpukan perhatian menguasai wilayah barat termasuk kota Babylon. این خودش به طور خاص بیانگر احترامیه که کوروش به ادیان مختلف میذاره. فتح بابل یک فتح خیلی خیلی مهم و برجسته از نظر استراتژیک در جهان باستان حساب میشه. Cyrus menghormati serta bersikap terbuka pada agama dan budaya yang dianuti dan diamalkan di negara yang ditaklukinya. Sikap ini menyebabkan semua rakyat menghormatinya. Beliau adalah pemimpin yang agung, jujur, pemurah, dan bertimbang rasa. Oleh kerana Cyrus menghormati budaya dan agama yang ada di negara yang ditaklukinya, beliau lebih dikenali sebagai pembebas dan bukan sebagai penakluk. Jika merujuk kepada ciri-ciri ini, adakah wajar meletakkan Cyrus ini di tempat Zulkarnain? Dia dikenali sebagai raja yang menaiki tahta dengan simbol empat tanduk rusa. Empat tanduk ini merujuk kepada empat penjuru mata angin. Selain itu, ada yang mengatakan Cyrus the Great mempunyai dua tanduk, menunjukkan kekuasaannya di Empire Rome dan Parsi. Bukankah satu persamaan juga apabila dikatakan Zulkarnain juga dirujuk mempunyai dua tanduk? Salah satu tembok batu peringatan di Pasagat, Iran, merujuk kepada simbol Zulkarnain bertanduk dua. Ramai juga yang berpendapat bahawa batu tersebut sebenarnya adalah Cyrus the Great yang sememangnya terkenal
dengan membina kota Pasagan. Malah makamnya juga dikatakan terletak di kawasan ini. Penemuan penting berkenaan Pasagan ialah struktur bangunan yang dibina boleh menahan gegaran gempa bumi sekurang-kurangnya untuk 7 skala Richter. Penemuan ini sangat memeranjatkan dunia moden. Adakah tembok batu ini merujuk kepada Zulkarnain atau merujuk kepada Cyrus the Great? Adakah wujud kemungkinan bahawa Cyrus dan Zulkarnain adalah orang yang sama? Jika Alexander the Great dikenali dengan Alexandria, Cyrus dikenali dengan kota impian Persepolis. Parsi adalah tamadun yang berpusat di timur laut Iran. Empayar ini dimulakan dengan dinasti Arsasid. Persepolis juga dikenali sebagai Parsa yang membawa maksud kota bangsa Parsi atau bandaraya orang Persia. Ia merupakan kota istiadat Empayar Achaemenid, dinasti Iran yang kedua. Persepolis juga adalah hasil terjemahan dari bahasa Yunani yang bermaksud bangsa Parsi. Di Iran, tapak ini kini dikenali sebagai Taht-i-Jamshid, bererti singgah sana Jamshid. مجموعه بناهای باستانی که در شیراز به نام پاسارگاد ما میشناسیم ساخته دست کوروشه و کوروش در حقیقت تخت جمشید رو نساخت، هرچند پاسارگاد میتونست مقدمه ای باشه بر ساخت تخت جمشید که به وسیله داریوش انجام شد نه کوروش. Cyrus the Great adalah tokoh penting kepada usaha merealisasikan bandar impian ini. Sayangnya Alexander the Great yang datang selepas itu menawan dan memusnahkan sebahagian besar kota ini. Ini adalah sebahagian dari dendam kesumat Alexander selepas kononnya mempercayai Akropolis terbakar atas tipu helah Darius III. Bukti arkeologi menyatakan bahawa tinggalan-tinggalan terawal Persepolis wujud sejak sekitar 518 sebelum Masihi. Dipercayai bahawa Cyrus the Great yang telah memilih tapak ini, manakala teres dan istana-istana yang besar dibina oleh Darius the Great. تخت جمشید یا پرسپولیس که در حقیقت یکی از باستانی ترین بناهای در حقیقت شرق باستان حساب میشه، باستانی ترین از این بابت که این یک سری مجموعه بناهای تخت جمشید به حساب میره که تو اونجا ما برای اولین بار دیدگاه‌های مختلف انسان دوستانه و اخلاق گرایانه رو در بین فرمان روایان داریم میبینیم. Pengunjung yang hadir akan berhadapan dengan tangga agung sebelum menghadap pintu negara-negara. Dikatakan pintu yang dibina Xerxes ini merujuk kepada kehadiran pemimpin-pemimpin negara lain untuk berbincang isu semasa pada zaman itu. Persepolis dianggap pertubuhan bangsa-bangsa bersatu pada masa tersebut yang pastinya diketuai oleh pemerintah Parsi. Persepolis ini merangkumi 4 teres utama. Bahagian timurnya bersandar pada Kuh-i-Rahmat atau Gunung Belas Kasihan. 3 bahagian yang lain adalah dibentuk oleh dinding penahan yang berbeza-beza dari segi ketinggian dengan lereng tanah. Untuk membuat tingkat teres, tekanan telah diisi dengan tanah dan batu batan berat yang disambungkan dengan klip-klip besi. Secara puratanya, lereng-lereng ini membentuk latar Persepolis 20 meter lebih tinggi dari aras tanah. Pengunjung perlu melalui 111 anak tangga sebelum sampai di bahagian awal yang menempatkan pintu negara-negara. Bangunan yang terbesar dan paling rumit
di Persepolis ialah balai menghadap atau apadana yang mempunyai 36 tiang serta dua buah anak tangga yang besar. Darius telah menitahkan pembinaan istana apadana dan balai perdebatan yang juga dipanggil Tripilon atau balai tiga pintu. Manakala bangunan perbendaharaan Empire dan persekitarannya telah disiapkan pada zaman pemerintahan putranya, iaitu Raja Xerxes I. Pembinaan bangunan-bangunan tambahan di tempat tersebut berterusan sehingga kejatuhan dinasti Achaemenes. Sebenarnya, sehingga kejatuhan Empire besar ini, Persepolis masih belum disiapkan 100%. Penyelidik pertama di Persepolis yang bernama Ernest Herzfeld mempercayai bahawa di sebalik pembinaan Persepolis ialah keperluan untuk mencipta sebuah suasana hebat dan agung sebagai lambang Empire. Ini harus dilakukan memandangkan Parsi merupakan kuasa terbesar dan terhebat pada masa itu. And I will tell you briefly that they have only a hammer and a very sharp nail that they cut off the stones with a rope. And if you please put your mind back to 2,500 years ago, you can imagine how the artists, they were perfect, very excellent job they did over there, that nowadays exactly everybody is amazing about how they did and how they built these palaces. Ciri utama seni bina Persepolis ialah tiang-tiangnya yang diperbuat daripada kayu. Apabila kayu-kayu ini tidak memenuhi kehendak saiz, maka barulah para arkitek diarahkan untuk menggunakan batu. Bangunan-bangunan di Persepolis dibahagikan kepada tiga kawasan, iaitu tempat tinggal para tentera, bangunan perbendaharaan dan tempat menyambut tetamu dan istana-istana untuk raja-raja. Bangunan-bangunan ini termasuk Balai 100 Tiang, Balai Tripilon, dan Istana Takara Darius, Istana Hadis Xerxes, dan Istana Artaxerxes III. Persepolis juga mempunyai tiga dinding kubu setinggi 7 meter, 14 meter, dan 27 meter. Namun, kubu-kubu ini sudah tidak lagi kelihatan. Teks kuno yang dijumpai di Persepolis jelas memperlihatkan Alexander telah membakar dan memusnahkan bandar impian ini. Raja itu adalah yang pertama untuk membaling obornya pada istana. Kemudian pantas diikuti oleh semua tetamu, hamba dan pengiringnya. Istana itu telah kebajakannya dibina dengan cedar, yang api cepat merebak padanya dan semarakkan kebakaran yang besar. Apabila askar yang berkemah tidak jauh dari bandar nampak akan kebakaran itu, menyangka bahawa ia adalah satu kemalangan, jadi mereka segera ke sana untuk memberikan pertolongan. Tetapi apabila mereka tiba di foyer istana itu, mereka nampak bahawa raja itu sendiri yang menambah ke arah api dan menyemarakkannya lagi. Jadi, mereka meletakkan air yang mereka bawa dan mereka juga mula membaling kayu kering pada bangunan yang terbakar itu. Itulah kesudahan ibu kota keseluruhan timur. Orang-orang Macedonia berasa malu pada bandar yang masyhur telah dimusnahkan oleh raja mereka pada masa dia mabuk. Jadi perbuatan itu dianggap sebagai bersungguh-sungguh dan mereka memaksa diri mereka untuk mempercayai bahawa ia adalah betul untuk dihapuskan dalam cara itu. Dari sudut pencapaian membina kota, Cyrus
tidak ada Allahnya. Malah beliau telah membina satu kota yang dicemburui dan terus dikaji hingga hari ini. Kerajaan Persia terkenal dengan simbol lembu dan dua tanduk yang melingkar. Simbol ini merujuk kepada daya tahan dan kekuasaan pemiliknya. Sejarah membuktikan bahwa Parsi menjadi ikon penting pada pembangunan tamadun manusia. Then if you compare the personality of Cyrus the Great in the ancient time, you can see he was a very just person. And these things it's proved according to the Cylinder Seal. Salah satu usaha yang paling dikenang oleh masyarakat dunia terhadap Cyrus pastinya merujuk kepada silinder Cyrus. Silinder yang membawa mesej besar kepada dunia dan menjadi simbol kepada apa yang dikenali sebagai hak asasi manusia. Cyrus the Great dikenali sebagai orang pertama yang menerbitkan piagam hak asasi manusia yang dilakukan pada zaman kerajaannya. Juga dikenali sebagai seorang penegak hukuman yang adil bagi orang dalam taklukannya. یک سیاستمدار کاملا مدیر و مدبر به این معنی که از نظر استراتژیک و لشکرکشی کاملا دانا و آگاهه. Cyrus juga menerima julukan seorang yang dipilih Tuhan oleh orang Yahudi kerana mengembalikan 40,000 Yahudi ke Palestine di masa pemerintahannya dan membantu mendirikan kembali Baitul Maqdis dan Bait Suci Jerusalem. Apabila Barat memberi kata putus bahawa demokrasi dilahirkan di Barat, tempatnya Rom, ramai bingkas mempertikaikannya. Ujar mereka, jika demokrasi itu dilahirkan di Barat, lantas apakah yang cuba disampaikan oleh Silinder Cyrus yang jauh lebih tua dari demokrasi kelahiran Barat? کوروش معتقد بود بر پایه اسنادی که ازش مونده برای بهتر فرمان روایی کردن در جهان ما باید ادیان و تنوع و گونه های مختلفی از فرهنگ ها و اقوام مختلف رو آشنا باشیم بهشون احترام بذاریم و خودمون رو از اونا بدونیم Silinder Cyrus adalah artifact dari zaman Empire Parsi yang mengandungi peristiharan Cyrus the Great yang tertulis dalam tulisan pepaku Babilonia dalam bahasa Akkadian pada silinder tanah liat. Ia adalah salah sebuah teks-teks kuno paling terkenal pada zaman itu. Ketika memasuki Babilon, tepatnya pada 29 Oktober 539 sebelum Masehi, Cyrus the Great membuat peristiharan ini yang mengandungi kisah mengenai pencapaiannya. Akta-akta hak kemanusiaan serta pohon salah silah keluarga dirajanya. That Cylinder Cyrus says that I am Cyrus the Great, the son of Cambyses, the king of Iran, the king of four corners of the world. And when in Babylonia there was a lot of troubles and fighting, I entered from the Euphrates River to the Babylonia. I gave this freedom to the Jewish people. I send them back to the Jerusalem. Piagam ini jelas menyatakan hak beragama tanpa paksaan. این استوانه که در حقیقت نزدیک به 100 سال پیش به وسیله یک هیئت باستانشناسی فرانسوی و به طور خاص به وسیله یک باستانشناس کلدانی به اسم هرمزد رسام در ویرانا
Replika Selinda ini juga terdapat di tingkat 2 Ibu Pejabat Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Selinda ini telah diterjemahkan kepada 6 bahasa utama Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu pada 1971. We are proud of this copy that we have a copy of the translation of it in our hand in different languages. And this is very important. Barat memberi definisi demokrasi yang sangat baik kepada dunia. Tetapi mengapa piagam hak asasi ini tidak membawa mesej jelas bahawa demokrasi sebenarnya telah tercetus awal oleh pemerintah Parsi? Adakah hak-hak manusia dan kebebasan beragama itu bukan demokrasi? Adakah terdapat kewajaran untuk menyamakan Cyrus the Great sebagai Zulkarnain, lelaki suci yang disebut dalam surah Al-Kahfi? Makam Cyrus the Great yang terletak berdekatan dengan Tol Itah. Kawasan kuburan ini baru dikenal pasti pada 2006. Kawasan arkeologi seluas 6 km persegi ini berada di bawah selenggaraan UNESCO. Makam yang dibina dengan struktur 3.17 meter panjang, 2.11 meter lebar dan 2.11 meter tinggi ini menjadi bahan paling hangat untuk diselidiki. After about around 651 years AD, when the Arabs conquered Iran, the Arabs, they entered to Pasargad. On that time, Iranian, they were very clever. They changed the name of the tomb of Cyrus the Great to the tomb of Mother of Solomon. As you know that Solomon is a prophet, his name is written in Quran. Therefore, the Arabs, they kept it quite safe, but around it, they started to build a mosque. If you go to Pasargad, there is an inscription in the Kufic inscription, which is written on a slab of a stone. And in Arabic, it says that في سنة 625, something like that, we built the mosque here. Terlalu banyak isu dan bantahan berkait rapat dengan makam ini dari sudut kronologi sejarah. Perbalahan agama Cyrus, mystical dan sebagainya. Untuk masa ini, sejarah menyatakan inilah tempat Cyrus the Great, pemerintah terhebat dari Parsi, dikebumikan. The first man that he attacked and opened the tomb of Cyrus the Great was Alexander from the Macedonia. The historian, they are in belief that there was a table and the robe of Cyrus the Great with his stick, it was on that table. You know that the stick in the art of Achaemenian is the symbol of power. And there was an inscription, it was written like this: O Lord, I knew that you are coming. Don't envy to my dust. I am Cyrus the Great, the son of Cambyses. When the soldiers of Alexander opened that door, Alexander had a respect to this document and the tomb. Therefore, it was quite safe, and he didn't order to destroy it. Ini secara jelasnya membuktikan bahawa Cyrus telah memerintah dan membina empire lebih awal dari Alexander the Great. According to the cylinder, Cyrus was a justice person. He gave a freedom to the people. He didn't kill anybody.
Ulama-ulama Islam terkenal sekitar tahun 1950-an pernah mengutarakan pandangannya dan mula berpendapat bahawa Zulkarnain adalah Cyrus the Great, seorang raja yang menguasai wilayah Medes dan Parsi dan akhirnya mengasaskan Empire Parsi yang berdaulat. Pengkaji sejarah Islam hari ini kembali memihak kepada Cyrus the Great berbanding Alexander the Great. Ini berlaku kerana kajian menunjukkan ciri-ciri Alexander the Great tidak menepati kepada sifat-sifat yang sempurna yang dipunyai oleh Zulkarnain. Dalam ayat 86 surah Al-Kahfi, antara lain Allah berfirman, "Wahai Zulkarnain, pilihlah sama ada engkau hendak menyiksa mereka atau engkau bertindak secara baik terhadap mereka." Ini adalah kenyataan kebebasan kekuasaan yang Allah berikan kepada Zulkarnain. Cyrus dalam catatan sejarahnya merupakan pemimpin yang pemaaf ke atas mereka yang ditawan. Bahkan sepanjang sejarah Cyrus tidak pernah membunuh raja yang ditawannya dan melepaskan hamba yang sedia ada di negara yang baru ditakluknya. If Cyrus the Great is not Zulkarnain of Goron, this is the duty of the scientists to find out who is the Zulkarnain of Goron. But up to this moment, all the scientists and the scholars, historians, they are in belief that Cyrus the Great was the Zulkarnain in Goron. Adakah cerita ini mendekatkan kita kepada kepercayaan bahawa Cyrus the Great sebenarnya adalah Zulkarnain, lelaki dari surah Al-Kahfi? Saudaraku dan kilau matamu, engkau Zulkarnain tersurat perjuangan, sebarkan kalam ya manusia, berimanlah pada yang Esa. Zulkarnain namamu, langkahmu sebarkan cahaya, merentasi daratan di mukim rahsia. Sebarkan cahaya merentasi